Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, so untuk kelas hari ini kita akan buat sedikit kelainan. Okey, so sebelum tu boleh teka tak saya berada di mana? Okey, so kalau tengok ruangan ini, ruangannya luas. Okey, ada banyak meja-meja bench, kerusi, okey, dan alat-alat instrumen. Okey. So sebenarnya sekarang saya berada dalam salah satu lab, salah satu makmal di FTKEE. Okay, so ini adalah makmal electronics. Okay, so saya yakin kalau you all belajar secara face to face, of course you akan menggunakan semua instrumen yang berada dalam makmal ini. Okay, tetapi because of COVID-19, so saya bawakan anda semua ke dalam lab ini untuk kita lebih faham belajar tentang chapter yang kedua, iaitu Instrument and Measurement. Okey, jom kita tengok instrumen yang pertama. Okey, so instrumen yang pertama kita panggil ni sebagai DC power supply. Okey, so yang mana DC power supply ni function dia adalah untuk provide current ataupun voltage kepada you punya electronic circuit. Okey. So cara nak guna, saya suka fokus kepada cara nak guna. Pertama, kalau you tengok dalam dekat DC power supply ni, kita ada dua terminal, dua part lah, left side and right side. So that's mean kita ada dua channel kita boleh pakai. Okay, so tapi kalau kita nak pakai satu channel dalam satu masa pun boleh. Okay, so katakanlah kita fokus, kita pakai untuk channel yang sebelah kiri. Okay, so untuk pertama kali kita nak guna, bila kita katakanlah dalam you all punya circuit tu memerlukan dalam 5 volt bacaan voltage. Okey. So untuk measure, untuk supply nilai 5 volt dekat DC power supply, okey. Pertama kita kena increasekan nilai voltan lah. Okey. So kalau you tengok, bila you increase, okey, sebelah kiri adalah current. Okey, yang ini adalah voltage. Okey, kalau kita increase voltage ni, kalau you tengok, bergerak tak dekat LCD? So saya pusing sampai habis. Kalau you tengok, dia tidak bergerak. So kenapa dia tidak bergerak? Dia rosak ke? Bukan, dia tak rosak. Okey, so syarat dia bila you nak increase the voltage, okey, kat sini. Okey, so syarat dia adalah you kena supply dulu, you kena inject sedikit current. So kalau you tengok sini, saya pusingkan current ini sehingga ada lampu kuning menyala, lampu hijau. Okey. So bila dah ada lampu hijau, maka you boleh increasekan nilai voltan ini sehingga 5 volt, sehingga yang kita nak lah. Okey, so you boleh measure lah sehingga 5. Okey. So sekarang you punya power supply ready untuk digunakan. Maka kalau you nak guna, you boleh sambungkan dengan clip wire ni untuk disambung kepada you punya electronic circuit. Ingat, yang warna merah mesti disambung kepada terminal positif dan yang warna hitam mesti disambung kepada terminal negatif. Okey. Next instrument adalah function generator. Okey, so function generator ni dia bukannya instrumen untuk measure. Okey, biasanya student confuse. Diingat function generator ni untuk buat measurement sebab dia ada LCD display. So sebenarnya function generator adalah satu instrumen yang mana dia boleh provide signal kepada you punya circuit. Okey, so contohnya katakanlah dalam circuit you perlu signal ataupun dalam bentuk sinusoidal ataupun triangle ataupun square form. So kita boleh menggunakan function generator untuk supply that input kepada kita punya circuit. Okey. So contoh, okey. So dekat sini kalau you nampak dia ada macam-macam button. So button yang atas adalah dia punya julat. Okey. So button yang bawah ni kalau you tengok sekarang, yang ini sebelah kanan, yang button yang kedua bawah ni. Okey. So ini adalah simbol sign. Okey. So yang ini adalah triangle, yang ini adalah square. So itu adalah bentuk signal yang dia akan supply. Okey. So bila kita sebut tentang function generator, apa benda yang dia nak supply? Biasanya dia supply frekuensi. Okey. So bila dia supply frekuensi, kita tahu frekuensi unit dia dalam hertz. Okey. So nilainya dia akan show dekat sini. So bila kita nak vary, kita boleh pusinglah button ni. Okey, this knob dia akan
varykan kepada nilai yang kita nak. So, ingat function generator, function dia adalah untuk supply, untuk provide signal, bukan alat untuk measure. Okay, so kena ingat tu. The next instrument kita panggil ini sebagai oscilloscope. Okay, so oscilloscope ni function dia adalah untuk observe ataupun untuk measure nilai voltage yang datang daripada you punya circuit. Tetapi dia bukan saja nilai voltage dia boleh baca, dia boleh baca nilai frekuensi dan sebagainya. Okay, so macam mana nak menggunakan alat ini? Okay, kalau you dah after you on, you akan dapati bahawa dia ada dua part lah, dua side. So channel, dua channel maksud saya. Channel yang pertama yang ini dan channel yang kedua adalah button yang ini. So bila you nak menggunakan dua channel, maka kedua-dua port ini you perlu masukkan wire lah untuk output dia. Okay, so yang mana bila you nak measure, okay, you akan menggunakan satu kabel ataupun satu probe yang special. Bentuk dia macam ni. So bentuk yang macam ni, wire yang bentuk macam ni hanya sesuai untuk digunakan dekat oscilloscope. Okay, so dia akan showkan bacaan you dekat waveform ataupun yang you nak observe, yang you nak nilai tadi dekat LCD ni. The next instrument yang kita akan tengok sekarang adalah kita panggil dia sebagai digital multimeter. Okay, so yang mana kita tahu digital multimeter ni dia dah compress. Dia dah compress voltmeter, ammeter dengan ohmmeter. So you boleh measure ke semua nilai volta, nilai current dengan nilai resistance menggunakan digital multimeter. So macam mana nak kenal dia? Kita tekan on macam biasa. Okay, so kalau you tengok dekat sini, okay, kita ada seperti biasa kita akan menggunakan kabel merah dengan hitam ini. Okay, so yang warna kabel hitam mesti disambungkan dengan port yang color hitam ni lah, sebab dia adalah ground. Okay, so kalau you tengok warna merah yang atas ini adalah terminal untuk nilai voltan dan nilai ohm, nilai resistance. So jika you hendak measure nilai resistance ataupun nilai voltan, you akan sambungkan yang merah ini dengan yang dekat atas. Tetapi jika you nak kira, you nak measure nilai current, maka you akan sambung yang warna merah ni dengan yang bawah. Okay, dengan yang bawah. Okay, katakanlah sekarang you nak kira nilai voltan, nilai resistance bagi perintang. Okay, maka you tengok, you kena pandai set yang mana satu you nak guna. Because yang pertama, because kita tahu untuk port yang digunakan untuk measure voltage and resistance is the same port. Maka you kena setkan dia yang mana dia perlu baca. Kalau tak, dia pun tak tahu. Okey, kalau you nak kira nilai resistance, maka you akan klik button yang ini, kilo ohm. Tetapi jika you nak kira nak measure nilai voltan, you klik yang warna kuning ni, yang line kuning ni, nilai voltan. Kalau you nak measure nilai current, maka macam biasa saya kata tadi, you ubah. Okey, you ubah yang merah ini ke bawah. Okey, maka you akan tekan milliampere. Okey, so yang sebelah kanan ini adalah julat dia. Julat dia yang mana you nak guna, maka dia akan berubah tempat perpuluhan sajalah. Maka nilai you tetap akan sama untuk mana-mana julat yang you guna, skala yang you guna. Tetapi yang you kena berhati-hati adalah dengan tempat titik perpuluhan. Okey, katakanlah kita nak measure nilai resistance, maka kita akan letak di atas. Okey, precaution yang you perlu ambil kira bila you nak measure nilai resistance adalah, pertama, you perlu keluarkan dia daripada circuit. Dia tidak boleh dikira di dalam circuit, because kalau you measure nilai resistance dia ketika you punya resistor berada di dalam circuit, bermakna you mengira resistance the whole circuit. So nilai you salah lah. Maka you kena disconnected dia punya circuit, dan ataupun you boleh keluarkan dia daripada circuit dan you measure dia alone saja. Okey? Okey, so itu adalah keempat-empat instrumen yang penting yang you akan gunakan dalam you punya lita elektrik. Yang pertama tadi adalah DC power supply, kemudian function generator,
osiloskop, dan yang last sekali adalah digital multimeter. So kita jumpa lagi untuk the next subtopic. Terima kasih semua.